Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semalam pukul 3 baru turun daripada Gunung Jerait dan sampai di pusat rawatan Kelang. Selepas turun daripada Gunung Jerait pada pukul 5 subuh, badan dah mula rasa dedor, rasa macam nak demam. Alhamdulillah, sampai ke pusat rawatan di Kelang, saya terus mengambil bawang cuka berherba ni. Ini adalah homemade, resepi saya sendiri yang memang saya gunakan daripada pandemik hari itu, zaman COVID, yang mana pesakit yang COVID diberi makan, dan juga saya sendiri mengamalkan makan untuk menjaga diri, menambah ilmu badan dan untuk mengelakkan penyakit-penyakit. Jadi petang semalam saya sudah mula makan, kemudian malam tadi saya makan, dan hari ini saya makan lagi. Alhamdulillah, dedor, demam tadi itu hilang, batuk terus hilang, kesemua terus hilang, tinggal sedikit lagi suara tu belum berubah. Jadi kepada sesiapa yang berminat untuk membeli bawang cuka berherba ni, untuk menjaga kesihatan badan, untuk meningkatkan imun badan dan untuk mengelakkan penyakit-penyakit, boleh datang terus ke Pusat Rawatan Warisan Tradisional Kelang ataupun hubungi nombor di bawah. Sekian, terima kasih.